Comel anjing ya. Anjing, anjing. Banyak ya anjing sih. Comel lemak, comel anjing dulu. Kucing jajal. Oh iya, hoya, nama saya Pak Cerbang dan hari ini kita bersama teman-teman Discord. Hai Boboiboy, hai Ace. Hari-hari ini kita nak mula dekat dah peperiksaan. Jadi sambil tu kita buat masalah pula dalam dunia Dog Escape. Apa ni? Kau nak apa? Dunia. Kita jadi kita jadi kucing jajal hari ini ya. Ada anjing. Ada anjing. Comel anjingnya. Anjing, anjing. Banyak ya anjing sih. Comel lemak, comel anjing dulu. Banyak lah. Apa nih? Tak paham bang. Ada anjing. Comel lah, jangan lagi gigit bang. Buka. Anjing. Tekan coba kau. Ditipu lah. Bang kena tipu lah. Kunci warna merah tu bahaya ya. Kunci warna merah tu bahaya, jangan pakai. Mati lagi. Ya ampun, anjing apa ni? Comel betul lo kucing anjing ni. Bangau pun comel. Kucing paling comel di dunia. Ya, dah sampai. Anjing. Anjing. Okey, di sini bangau nampak jalan dia. Okey, bangau di... apa ni? Ada anjing besar lah. Sabarlah. Anjing apa ni? Boboiboy di mana? Jatuh! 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 Ya, lari! Bangau... bangau di... bila nak air? Apa nama? Bangau tak jumpa pun nama Ikram dalam tu? Boboiboy di mana? Bangau jumpa kunci warna ungu, lepas tu bangau buka pintu pintu warna ungu. Ada kucing lah. Hai kucing. Bangau jumpa kucing. Kenapa bangau jumpa kucing ni? Itu bangau pergi masuk kota biru. Kita bagi dia kucing. Kita perlu cari lagi 6 kucing ya. Hai. 7 kucing ya. Bangau jumpa 1. Ini apa nih? Mana? Bangau jatuh. Mana kunci warna hijau? Bangau datang ke ujung ni. Tak ada kunci. Tu. Bangau jumpa. Anjing. Taulah comel. Tapi janganlah kejar bangau. Anjing ni comel sangat. Comel. Jangan gigit bangau. Apa? Bangau jumpa pintu warna hijau. Kenapa? Kram. Nanti. Apa nama ID Kram? Kita bangau akan tengok nanti. Apa tu? Kena troll lah. Ada dinding. Apa? Siapa yang jatuh tu? Bangau tengok nampak tadi. Alamak. Itu Boboiboy. Tak jatuh. Susah lah. Ini susah. Kita kena hati-hati ya. Kita ini kucing jajal ya. Mati lagi. Ikram Hadif Gaming 34. Nanti bangau siap game ni kita akan tambah ya. Alright, let's go. Susah lah ni. Asyik mati je. Kita satu game dulu. Kita satu lagi game Roblox. Lepas tu kita pindah. Ini bukan story ni. Ini macam maze. Jatuh je. Kenapa ni bangau rasa susah betul? Nama game bangau main Dog Head Escape. Itulah nama game dia. Apa ni? Ada tipu lah. Pelan-pelan lah. Kita gerak pelan-pelan lah. Ada anjing lah depan tu. Macam mana nak lepas ni? Bawah. Kena troll lah dengan anjing ni. Banyak lah dinding halimunan ni.
Dia terbangau. Ini kan ada mata Sharingan. Mata Sharingan. Oke, oke. Jalan sini, jalan sini. Jalan sini. Kita bangau pintu hijau ya. Bangau di pintu hijau. Bangau tak mati. Jalan, jalan perlahan-lahan. Yeay, jumpa lagi kucing. Hi, kucing kuda bangau. Bye, bobo boy. Hi, dah jumpa dah kucing. Hi, kucing. Abang Grefon, iya, yeah, Abang Grefon dah masuk. Okay, bangun cari lagi. Iya, yeah, anjing. Anjing comel, jangan gigit bangau. Apa? Memang comel. Kunci biru. Kunci biru mana? Kita comel. Iya, yeah, anjing comel. Bangau masuk pintu warna kuning ya sekarang. Oh, oke, okay. Let's go. Ya, susah. Coba tempat lain Bobo Boy kalau Bobo Boy tak dapat. Hey, mana lagi ni? Kosong lah. Ya. Yeay, bangun jumpa kucing! Mana botol dia ni? Tak ada botol pun. Lah, perlu balik lah ni. Dia tak ada portal, Bobo Boy. Ih, ada anjing. Bangau, bangau kucing. Matilah bangau macam ni. Okay, okay. Alah, Bobo Boy. Ih, ada kucing lah tengah-tengah ni. Bangau jumpa. Dia bukan hobi. Dia perlu tahu di map je. You're free. Ada kucing free. Kucing. Dah tiga kucing. Kucing, comel ni. Mana-mana lagi? Bangau nak tambah lagi satu kucing ya? Bunyi mana tu? Apa tu? Anjing comel. Janganlah kerja bangau. Comel anjing. Banyak anjing kerja bangau sekarang ni. Anjing comel. Dapat kucing comel. Jalan kerja bangau. Itulah pandai. Semadak sawa pandai masak nasi. Bangau pun pandai masak nasi. Kawinlah bangau. Yeay. Di bangau dah jumpa 4 kucing. Woo. Thank you. Comelnya kucing ni. Comelnya. Ada ungu. Kenapa? Ada kucing. Ada tu. Apa yang apa itu? Ada haiwan ganas. Haiwan ganas. Ada tandas lah. Tandas apa ni? Bangau di mana ni? Bangau masuk tandas tiba-tiba di sini. Apa ni? Itu salah atau bahaya. Ada anjing lah. Comelnya anjing dia ni. Kenapa dia bangun naik ni? Kucing hilang lah. Comel ya anjing dia ni. Anjing ini comel ya. Anjing lah. Oke. Mata Sharingan, mana ada mata Sharingan? Dia comel tuh. Itu anjing comel ya. Itu anjing comel. Comel sangat. Itu di mana nih? Bangau pun di air ya sekarang. Bangau pun di air. Bangau pun jumpa Megalodon. Kucing comel. Jumpa ada 4 berapa? 5. 5 kucing. Bangau dah jumpa 5 kucing. 5 kucing. Anjing, anjing comel anjing tu. Wow. Ini anjing ni lapar ni sebenarnya. Anjing ni lapar. Apa ni? Bangau jumpa sesuatu. Apa ni? Tempat baru. Apa ni? Apa ni? Kita pilih ni.
Oh, bahaya. Kalau salah pilih mati. Ah, abang mati. Oke. Ah, kita udah tahu jalan dia. Aduh, tak kalah ulang balik lagi. Oke, di sini. Lepas tu, yang sebelah sini. Ah, kita tahu ini salah, jadi kita pergi sini. Sikit lagi mati. Troll lah game ni. Kita boleh main tipu pula macam ni. Apa dah anjing? Anjing dia troll lah. Game ni troll. Apa Megalodon? Apa yang tahu sih? Anjing tu memang anjing pun. Bangau cakap apa? Abang Audi di dalam dunia Orenda nih. Mana yang betul? Macam ini betul. Ini betul lah. Tipu lah. Kita kena troll. Patut lah. Kita kena troll. Okay. Mana yang betul? Ini tak boleh nampak lah. Alah. Kali ini Bang Audi tak boleh tipu lah. Ini rasanya selamat. Ini selamat. Mana ni yang betul? Kucing. Bang udah jumpa 6 kucing. Comelnya. Hai. Hai, siapa ni? Azul. Bang tak nampak sangat. Nak ambil lah kucing. Ambil kucing. Yeay! Satu lagi kucing. Bang perlu satu lagi kucing. Aizal. Alamak tak jumpa Aizal. Bang perlu satu kucing lagi. Aduh. Anjing! Anjing. Comelnya anjing. Bang, saya nama abang boleh? Boleh. Nama abang ni bang terbang ya. Itu je bang. Okey. Lompat. Okey. Jalan je tu. Bobo baik. Gerak sikit je boleh lepas tu. Okey. Banyak anjing. Banyak anjing. Banyak anjing. Ya, Zul. Kenapa Zul? Zul sakit ya? Musim sakit ya sekarang ni. Ramai yang sakit sekarang ni ya. Hati-hati. Anjing. Anjing banyak ya anjing. Gimana yang terakhir ya? Mana kucing yang terakhir? Bang, tak jumpa. Biru. Biru. Bang, perlu biru. Alamak. Jalan mati. Jalan mati. Masih hidup. Tolong. Zul. Pintu kuning dah. Bang, perlu satu kunci lagi. Ada anjing lagi lah. Banyak ya anjing ni. Jalan mati. Jalan mati. Lah. Okey, jalan sini. Okey. Jalan mati lagi. Tak boleh. Anjing lah. Anjing comel. Jangan gigit bangau. Dia gigit bangau lah. Anjing comel. Comel. Anjing comel. Ada obi. Bangau perlu satu lagi kucing. Bangau makan menang ya. Okey. Sini. Kita kena. Ganasnya aku anjing ni. Jalan betul lagi. Susah. Kucing terakhir. Bang udah jumpa kucing yang terakhir. Yeay, Bang udah jumpa 7 kucing. Bang di mana ini? Bang udah menang. Bang udah menang. Bang di mana ini? Petuin? Mana Bang Petuin? Alah, tak apa. Hai Bang, hai Master. Itu doggy bangau, itu doggy ya. Ini doggy ya, comel doggy ini. Menarik kita. Kita udah berjaya selamatkan 7 anak kucing. Jadi bangau pun nak menarik. Kalau anda suka dengan video-video bangau, bagilah share and follow dan subscribe ya. Kalau tidak, bangau gigit kamu ya. Bye.